Saya withdraw lagi dari aplikasi ini. Bagi korang berminat buat duit online, boleh tengok video tutorial sampai habis. Hai, jumpa lagi bersama tips and tricks buat duit online. Video kali ini saya ajarkan kepada anda cara buat duit online dengan cara tonton video dan buat task lainnya dalam website pembuat dolar. Cara ini adalah 100% percuma, tanpa modal, tanpa perlukan kemahiran, dan boleh dilakukan oleh sesiapa sahaja. Anda boleh buat guna telefon bimbit anda ataupun komputer anda. Saya akan tunjukkan kepada anda langkah demi langkah. Jadi jangan skip mana-mana bahagian dalam video ini. Biar anda faham, jangan lupa bagi sokongan anda, like video ini, dan subscribe. Anda lihat di sini, anda boleh dapatkan duit dengan cara tonton video, buat survey, giveaway, dan lain-lainnya. Saya ada letak link kat bawah deskripsi video ini. Selepas klik link website tersebut, korang akan dibawa ke sini. Anda klik sign up. Masukkan username anda, password anda, tik di sini, dan sign me up. Atau boleh sign up guna akaun Google anda, ataupun Facebook anda. Contoh saya sign up guna akaun Google. Klik di sini. Dah masuk ke sini, masukkan username anda. Klik sini dan sini. Di website ini anda perlu kumpul poin untuk ditukar kepada duit. Anda boleh klik verify email anda untuk dapatkan 10 poin. Completekan profil anda boleh dapat 50 poin. Subscribe notification untuk dapat 25 poin. Verify phone nombor dapat 10 poin. Di sini anda juga boleh kumpul poin dengan cara buat survey. Ada pelbagai jenis survey di sini yang anda boleh buat dan dapatkan poin. Dan cara paling senang di sini untuk dapatkan poin iaitu dengan cara tonton video. Di sini ada pelbagai jenis video yang anda boleh tonton. Ada video masak-masak, video makanan, vlog, game, dan banyak lagi video di sini yang anda boleh tonton dan kumpulkan poin. Dan ada juga cara kumpulkan poin dengan cara completekan offer-offer di sini. Ada banyak offer di sini. Dalam video ini saya nak ajarkan kepada anda cara kumpulkan poin dengan cara tonton video. Pertama anda klik di sini, Show All. Contoh saya nak tengok video depan dah. Klik Start Earning. Klik Start Earning. Anda akan dibawa ke depan The Buy Hideout TV. Kalau anda belum ada akaun Hideout TV, anda klik sign up.
Caranya, klik sign up di kanan atas. Anda boleh sign up guna akaun Google anda ataupun akaun Facebook anda. Bila dah sign up masuk ke sini, kalau anda guna phone, anda klik titik 3 atas ni. Ubah kepada desktop site. Okey, di sini ada banyak pilihan video anda boleh tonton. Anda tontonlah video mana yang anda nak. Contoh, saya nak tengok yang ni. Klik sini. Anda pergi ke kanan bawah video ni. Ada ikon setting ni. Klik. Pilih paling rendah 240. Ini untuk jimat data internet anda. Untuk checkpoint anda, klik garis 3 atas ni. Dan boleh checkpoint kat sini. Kalau poin anda dah ada 9 poin ke atas, anda klik di sini, transfer point. Dan boleh transfer poin anda ke website tadi. Sebab kita belum cukup 9 poin, jadi belum boleh transfer poin kita. Kalau dah cukup 9 poin, klik sini, redeem. Lepas tu kena pilih website loadup.me. Okey, kita kembali ke loadup.me tadi. Kalau poin kita dah cukup dan nak cash out, kita klik sini redeem. Ini poin yang saya berjaya kumpul. Klik kat gambar profil ni. Klik redeem. Dalam website ni kita boleh withdraw ke PayPal ataupun kripto. Saya pilih withdraw ke akaun PayPal sahaja. Nanti dari PayPal kita boleh transfer ke bank account. Dalam website ini, 1000 poin bersamaan dengan $1 USD. Saya berjaya kumpul 20,928 poin. Masukkan poin yang kita nak tukar ke dolar. Saya nak withdraw 20,928 poin. So, saya akan dapat $20.93. Masukkan email PayPal kat sini. Dan confirm. Dah berjaya withdraw. Dia akan proses dalam masa 1 hingga ke 2 hari bekerja. Dan sehari kemudian duit dah masuk ke akaun PayPal saya. Bagi korang yang berminat, boleh klik link website kat bawah ini. Sampai sini dulu video saya kali ini. Bagi yang belum faham, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.